国会今天上演重头戏，首相拿督斯里纳吉在早上提呈了2018年选区重划报告后，朝野议员随即进入辩论阶段。尽管议长丹斯里班迪卡阿敏早前规定，国政和在野党只能各派出6人和5人参与辩论，但朝野双方最终共有14人参与辩论发表论点，并由副首相拿督斯里阿莫扎西进行总结。之后，在下午5:20，下议院通过记名投票表决，以129票赞成，80反对票，正式通过这份选区重划报告。Ahli-ahli yang tidak bersetuju 80, ahli-ahli yang bersetuju 129, ahli-ahli yang berhormat oleh karena tidak kurang daripada setengah daripada jumlah bilangan ahli majelis ini mengundi bersetuju dengan usul nomor satu, maka usul ini disetujukan. 投票结果虽然无法让在野党议员信服，但副首相阿莫扎西在辩论总结时强调，政府没有干涉选委会划分选区，选委会是按照宪法行事。而国政议员也全力捍卫新选区重划报告，强调选委会是公正的履行职责。选区划分后，一些地区的州席分布更平均，而有关报告的提呈也没有影响司法程序。Bahawa syur persebandan semula ini bukanlah satu perkara yang sub judice yang boleh menghalang ia dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini. Sebaliknya, ia merupakan satu yang certain yang boleh dibentangkan memandangkan tiada halangan yang diberikan oleh pihak mahkamah. Dan selain daripada itu, Datuk Seri Petua, hal ini dapat dibuktikan kerana keputusan-keputusan mahkamah telah dibawa khususnya di peringkat negeri dan mereka menjalankan tanggungjawab mereka dengan penuh amanah.随着国会正式通过选区划分报告，如今只要获得国家元首预准和颁布宪报，新的选区重划报告将在第14届全国大选派上用场。NTV 7刘香玲采访报道。